baju kemenangan. Maaf ya guys, sengaja skip. Just listen to lah guys. Sengaja skip. Skip je. Asal tak ada komen dok, debak. Tadi cuma masuk live orang macam tu. Team match, let's go. The blue team has scored for the first time. Padu. Attackin. Jangan guys, aduh. Tak sedap lah ni. Semua. Tak ada ke cara paling cepat? Dad, cover me. Dah sampai apa-apa? Sampai penat. Cepat apa? Ni nak elakkan. Eh, lagu copyright lah. Korang tak beritahu pun. Oh, man. Alhamdulillah. Dia tak nampak, dia tak nampak. Tak apa. Okay. Tak nak makan tim kot ke? Eh, dia tak boleh bangga lu. Nanti kena comeback. Nanti bangga. Okay. Dia tak boleh ni. Dia kena biasa-biasa je. Killing spree for the blue team! Tengok Haida pula. Dah Haikal. Haikal Adeli. Eh. Reloading! Oh, aku tak buka mic. Ya Allah, patut dia tak dengar. Astagfirullah. Korang tak bagi tahu pun. Clear! Cover me! Reloading! Cover me! Di tengah live TikTok ke guys? Dah bagi tahu lah. Oh, dah bagi tahu eh? Yo, oh, dia link macam tu pun cakap alah, eh. Weh, dia tengah lari je. No mercy! Aduh, orang ni tak mati. Reloading! Amboi bang, eh, dia tu. Halo. Dad, cover me. Senang ditipu. Pak An tak left lah. Oh, okay.
Alhamdulillah. Masih padu. Reloading. Oh, bantai tak juga. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Dead. Aduh, misalnya dia umpat. Cover me. Reloading. Eh, thank you, Irfan. Oh, this idea. Okay. Okay. Aduh. Reloading. Clear. Cover me. Reloading. Yo, oh, jalasi. Ya ni ta. Yo, let's see. Ambil mu. Apa ni main bro? Cover me. Pak An tak serius lah. Apa rumpis dia? Dia live dekat TikTok. Pak An. Pak An apa? Pak An live eh, guys. Tak jerit dah. Ha, alah, kenapa tak mati? Reloading. Siapa cakap? Okay, siapa? Kita tak send lagi gambar. Gambar apa tu? Aminuddin. Dekat grup ke? Dia dah ting-ting tu. Okay, kita tengok dia ke mana. Okay, ke tengah. Target down! Okay. Kita perempuan tak boleh kalah eh guys. Clear. Ica wakil perempuan. Acah-acah je. Eh, face cam tak besar. Eh, apa sah sakit now ni? Tak ya tahu. Allah. The blue team is in the lead. Apa yang menjentuk dia? Nama set dia tu dah. Pak An live. Killing spree for the blue team. Titik-titik je.
The blue team leads with 30 seconds left. Stop, boy. Tak Blue team victory.